Chapter 14, support, support and movement in human and animal, okay? Support and movement, support tu sokongan lah. Jadi boleh sebut sokongan ni nak tak nak, dia mesti melibatkan skeleton ataupun rangka, sistem rangka ya, sistem rangka. Kemudian kita ada movement, pergerakan. Jadi pergerakan bergerak lah. Uh, sekarang ni kamu bergerak nak pergi ke tandas sebagai contoh. Jadi, kita akan cuba fahamkan bagaimana pergerakan tu boleh dilakukan. Dan bukan hanya kepada manusia sahaja. Dan kita juga akan cuba fahamkan untuk haiwan. Okey, untuk haiwan. Tumbuhan tak ada lah, tumbuhan tingkatan 5. Okey, jadi dalam uh, support and movement ni, dalam support and movement ni, kita akan cuba fahamkan tentang jenis. Okey, jenis support system. Okey, ataupun jenis skeleton. Yang ada Sistem rangka yang ada Bagi uh, haiwan dan bagi manusia Lepas tu kita akan pergi kepada uh, Beberapa jenis lah Yang pertama sekali melibatkan manusia Macam mana dia punya support and movement dia Support sistem dengan pergerakan dia tu macam mana Jadi ada manusia Kemudian kita akan cuba fahamkan tentang Ikan okay. Ikan Burung apa lagi? earthworm cacing tanah kemudian grasshopper ataupun belalang dan uh, yang bahagian akhir ni kita ada isu kesihatan lah yang melibatkan pergerakan melibatkan tulang ya yeah, isu kesihatan yang akhir ni ada juga praktis uh, to maintain healthy muscular skeletal system apa praktis yang sepatutnya diamalkan kepada kehidupan seharian kita supaya kita ada uh, sistem otot tulang yang lebih baik. Sistem otot tulang yang lebih baik. Jadi, cikgu akan cubalah, ya. Cuba akan bincang keterang kepada kamu supaya uh, kamu dapat fahamlah berdasarkan apa yang cikgu faham. Kita pergi dulu kepada jenis type, okay? type bagi manusia dan haiwan ni type type skeleton ataupun type skeletal uh, system ni okey yang pertama kita ada exoskeleton yang pertama kita ada exoskeleton jadi exoskeleton ni dia berdasarkan kulit luar kulit luar okey ataupun dia punya skin lah okey outer skin dia yang akan membantu dalam membentuk organisma tu jadi, kalau kita nampak organisma tu, kenapa dia boleh bentuk macam tu? Disebabkan kulit luar dia. Ha, jadi, kulit luar. Sebab itulah organisma tertentu, ha, yang exoskeleton ni, dia tak boleh nak membesar. Dia tak boleh nak undergo growth. Tak boleh berlaku pertumbuhan kalau dia tak tukar kulit dia. Dia kena tukar kulit dia yang lebih longgar, yang lebih besar, barulah dia boleh mengalami pertumbuhan. Nanti kita akan belajar pada bab yang ke-15 ya, bab yang ke-15. Jadi exoskeleton ni adalah kulit luar, maksudnya dia tidak ada tulang di dalam. Grasshopper and semutlah semut, a lah, semut, uh, tebuan, penyengat, apa lagi. Ha, jadi dia tidak ada tulang dekat dalam. Jadi sistem sokongan dia, sistem yang membentuk diri dia yang kita nampak dia bentuk macam tu tu adalah disebabkan oleh kulit luar dia disebabkan dia punya skin, dia punya kulit okay? dia punya kulit jenis yang kedua, skeletal yang kedua ni, type of skeleton ni adalah endoskeleton jadi endoskeleton ni tulang dalam lah, tulang dalam uh, dia ada tulang dekat dalam macam ayam, macam manusia macam kambing, lembu kan, kita makan haiwan-haiwan uh, tertentu kadang-kadang kadang-kadang selalunya kita jumpa tulang lah kan uh, kita jumpa tulang jadi adalah contohnya human, fish, frog, bird dan akhir sekali yang jenis ketiga adalah hydrostatic skeleton ok hydrostatic skeleton ni dia uh, dia dia punya bentuk tu disebabkan oleh cecair yang ada di dalam badan dia bendalir yang ada di dalam badannya. Jadi kita nampak dia keadaan begitu. Ya, dan dia nak bergerak pun, dia nak bergerak pun disebabkan cecair yang ada di dalam badan dia. Sebagai contoh adalah earthworm. Sebagai contoh earthworm lah. Ha, cuma kadang-kadang biasalah, kadang-kadang kita keliru. Untuk haiwan-haiwan tertentu ni dia ada tulang ke tidak ada tulang kan. Ha, sebagai contoh kita ada squid. Ha, squid kalau tak salah cikgu dia adalah endoskeleton dia ada tulang dekat bahagian dalam dia. Ha, uh, tulang yang macam cartilage tu kan. Ha, uh, dia tulang. Ini sebenarnya dia part of the bone ya. Kemudian uh, turtle. Okey, atau tortoise. Ha, uh, dia sebenarnya dia endoskeleton. Dia ada tulang dekat dalam. Ha, uh, dia bukan apa ni exoskeleton ya. Dia sebabkan kita nampak dia macam ada cengkerang tu kita rasa dia exoskeleton tak, dia endoskeleton. Dia ada tulang, dia ada tulang. Dan adalah haiwan-haiwan lain tu kadang-kadang bukan kamu saja yang keliru. Cikgu sendiri pun yang mengajar biologi ni pun keliru. Dia kedudukan dia di, di alam mana? Dia dia pembahagian dia di, di bahagian mana? Hydrostatic ke, endoskeleton ke, exoskeleton. Tapi yang kulit luar ni, exoskeleton ni selalunya untuk haiwan invertebrate. Okay? Invertebrate. Uh, contohnya macam lipan, okay? ha, uh, macam semut, macam lipas. Dia invertebrate lah. Jadi, bila dia invertebrate, dia adalah exoskeleton. Ha, uh, cuma ada juga invertebrate yang terdiri, yang duduk dalam hydrostatic skeleton. <coughs> uh, ada jenis-jenis yang uh, worm, worm cacing. Cacing-cacing uh, tu banyaklah hydrostatic skeleton. Kalau endoskeleton ni dia vertebrate. Dia bertulang belakang kan. Dia vertebrate. Okey, itulah yang sedikit lah yang cikgu boleh terang kepada kamu ikut buku teks. Nak terang banyak-banyak pun -banyak, kadang-kadang tak ada dalam buku teks, kita tak baca lah dan cikgu pun tak ingat. Ha, last belajar dulu tentang bahagian tulang-tulang ni waktu degree dulu ya. Hmm, degree apa tahun dah ya? Lama dah. Belah-belah tahun lepas lagi dah kan. Jadi Quite difficult lah to recall all the memory. Uh, walaupun dulu struggle ni untuk study, untuk exam apa semua. Uh, tapi bila dah kita tak mengajar, cikgu tak mengajar benda tu. Jadi lama-kelamaan ilmu tu pun hilang lah, maklumat tu hilang. <coughs> okay, sekarang ni kita nak pergi kepada manusia, human. Kita nak pergi kepada manusia. Jadi kalau nak pergi kepada manusia ni, ni adalah dia punya nama-nama ni. Cuma cikgu nak terang kepada kamu dulu untuk pembahagian bagi manusia kita bahagikan kepada dua bahagian untuk tulang dia. Untuk tulang kita bahagikan kepada dua bahagian. Yang pertama adalah axial skeleton, yang kedua adalah appendicular skeleton. Axial skeleton dengan appendicular skeleton. Ha okeylah axial skeleton ni dia tak ada masalah sangat, dia tak banyak. Tapi appendicular skeleton ni dia banyak. Ha dia ada pembahagian-pembahagian yang lebih spesifik. Ha dia ada bahagian yang dipanggil sebagai pectoral gilder. Nanti kita tengoklah pectoral gilder. Kemudian kita ada pelvic gilder. Kemudian kita ada upper limb. Kemudian kita ada lower limb. Jadi semua benda ni cikgu akan Cuba terang kepada kamu, dan mungkin cikgu akan cuba lukislah sama-sama dengan kamu nak tunjukkan macam mana kita nak lukis tengkorak ni Ataupun macam mana lah kita nak lukis dalam biologi ni. ya ha, kita bukan kena lukis macam Picasso, ke Van Gogh, ke okay, ha, da Vinci, ke yang hebat-hebat lukisan tu tak kita just roughly draw sahaja supaya kita nampak bentuk dia sama lebih kurang dan kita boleh namakan bahagian-bahagian biologi tu. That's the the most important part. Ha, bukan kita nak hebat-hebat sangat lukisan tak, bukan ada markah pun. Sepanjang cikgu ingatlah belajar waktu SPM sambung matrikulasi buat degree, tak ada pun markah untuk lukisan, untuk drawing ni tak ada. Yang hanya ada adalah untuk jawapan kita. Bila kita jawab soalan, structure soalan AC itu saja yang kebanyakan dia uh, markah diberi. Jadi tak tak ada ke tak ada keupayaan untuk melukis pun tak ada masalah, ya. Uh, tapi kalau kamu boleh melukis, baguslah, ya, bagus sebab apa? Sebab kamu boleh praktis kemudian boleh senanglah nak ingat nama-nama yang banyak tu. Jadi kita akan pergilah satu persatu. Jadi cikgu akan terangkan dulu yang axial skeleton. Kemudian baru masuk dengan appendicular skeleton. Dan appendicular skeleton ni dia ada empat. Satu, dua, tiga, empat. Cikgu ulang sekali. Ada pectoral gilder, pelvic gilder, upper limb, lower limb. Okey, jadi nak pergi ke sini lah. Nak pergi ke sini ke cikgu nak ajar lukis ya. Cikgu ajar lukis lah. Uh, kita pergi, kita pergi ke bawah. Okay, uh, di bawah ruangan kosong. Okay, sekarang ni cikgu nak ajar macam mana cara nak lukis skeleton. Human Skeletal System. Ya, macam mana nak lukis macam mana kita nak buat diagram. Human Skeletal System. Human Skeletal System. Okay, yang pertama sekali kita buat bulatan separuh. Bulatan separuh. Macam tu. Lepas tu kita buat huruf Z. Dah ya? Lepas tu kita buat garis lurus bawah ada sikit, lepas tu kita buat bulatan. Ha jadi cikgu suka guna drawing-drawing uh, yang mudah-mudah ni, sebaralah bulatan, garis lurus, bentuk Z. Jangan susah-susahkan dirilah. Lepas tu kita buat garisan lurus, garisan lurus. Lepas tu kita buat garisan bengkok macam ni, macam bola basket ball ni. Lepas tu kita buat petak. Satu petak. Okay. Lepas tu dua petak. Dua petak. Lepas tu kita buat lah. Jari jemari dia tu ada lima semua. Jadi kita pulang dengan ya. Lepas tu. Kita buat bengkok macam ni. Ya. Kita buat bengkok macam ni. Kita naik ke atas. Ya. Ha, kita naik ke atas. Lepas tu warna dia kita tukar sikit lah. Tukar sikit. dengan warna hitam ke. Kita buh kat depan ni apa benda kat depan tu nanti cikgu terangkan apa benda Okey, lepas tu yang ini susah sikit lah ha, yang ini susah sikit sebab tulang punggung kan kamu buat bentuk love lepas tu buat bulatan di tengah-tengah bulatan tengah-tengah lepas tu kamu buat dua lagi bulatan dua lagi bulatan ha, lebih kurang macam tu lah lepas tu kamu warnakan kat sini ya warna kan boleh ya uh, walaupun tak semegah tak secantik dalam buku tu apa tu buat satu garis lurus dua garis lurus ok uh, uh, lepas tu kamu buat bu bulatan lepas tu buat bengkok macam ni buat satu dua satu dua buat jari jemari kaki Dapat uh, dapatlah kita punya tengkorak hari kita. Okey, ha, tengkorak kita. Jadi mungkin ya ini sebab dia tak cukup ni, cikgu naikkan dia sikit lah. Okey, ha, nak bagi dia besar macam tu kan. Okey. Ha, jadi kita ada lukisan untuk hmm, human skeletal system human skeletal system jadi kamu boleh praktislah. lah Lepas tu pastinya lah cikgu percaya kamu pun ada bakat-bakat artistik ni yang mungkin boleh buat lebih bagus. Kalau buat boleh buat lebih bagus lagi lagi bagus. Tapi kalau kamu tak nak lukis pun tak ada masalah. Ha ni bukannya seingat cikgu tak pernah lagi soalan minta kamu lukis. Ni sekadar kita kata nak buat latihan nak bagi ingat nama-nama dia. Ha, cuma yang ini kena tambah sikit lah ya. Hmm. Soket mata, lepas tu gigi. Lepas tu soket telinga Soket telinga Ok sekarang ni cikgu nak label kan Jadi hopefully um, Dapat membantulah Jadi kita kamu kena ingat Untuk human skeletal system ni Dia terbahagi kepada dua Kita ada axial skeleton Kita ada appendicular skeleton Ada dua bahagian ni jadi cikgu nak pergi yang pertama dulu. Yang pertama dulu iaitu yang melibatkan axial skeleton. Jadi kita ada axial skeleton. Jadi axial skeleton yang pertama, yang pertama mestilah ada skull. Okey, sini skull. Jadi dalam skull ni ada apa? Ada eye socket. Okey, kita ada nose socket. Okay, kita ada teeth kita ada ear socket Okey, kita ada jaw rahang jadi kita ada upper jaw dengan lower jaw rahang jadi itu untuk skull bahagian tengkorak kepala kita ni kemudian kita pergi yang kedua jadi uh, eye socket dekat mana ni eye socket dekat mana sini lah eye socket mana nose socket uh, nose socket sepatutnya ada dekat sini ke hidung lah ya. Uh, teeth dekat sini. Uh, gigi. Selepas tu, ear socket dekat sini. Kemudian jaw. Jaw bahagian sini. Uh, jaw tu ada rahang atas. Kawasan rahang atas, rahang bawah. Okey. Rahang atas, rahang bawah. Okay. Ada nama dia. Dia panggil sebagai mazila dengan mandibel. Tapi tak ada dalam syllabus kamu. Kau tak salah cikgu. Jadi cikgu tak nak terang lah. Okey. Kemudian uh, kita ada ribs. Tulang rusuk. Jadi dalam tulang rusuk ni ada apa? Ada rib sorry, dia ada tulang rusuk rib cage. Ada ribs, ada tulang lah, ada bahagian rusuk ni. Kemudian dia ada ster, sternum. Jadi rib ni yang mana? Rib ni yang sini ni. Okey, uh, rib yang sini. Rib rib. Itu ribs. Kemudian sternum, sternum yang mana? Yang tengah ni. Macam tukar warna dia. Yang tengah ni adalah sternum. Okey. Ah uh, cikgu labelkan lah. Okey. Kemudian yang ketiga. Yang ketiga ada apa? Yang ketiga ada vertebral column. Okey. Vertebral column. Jadi vertebral column yang belakang ni tulang belakang. Jadi ini adalah untuk axial skeleton tu warna. Okey, ini adalah untuk axial skeleton. Kita ada skull kita ada rib cage kita ada vertebral column ok sekarang ni cikgu nak pergi kepada yang seterusnya ok untuk appendicular untuk appendicular appendicular skeleton jadi appendicular skeleton jadi kita pergi yang paling atas sekali jadi yang paling atas sekali nombor satu lah iaitu pet Pectoral gilder. Jadi pectoral gilder ni bahagian mana? Bahagian sini. Okey? Bahagian sini. Ha, labelkan. Okey. Jadi dalam pectoral gilder ada apa? Dia ada clavicle. Okey? Kemudian dia ada scapula. Clavicle struktur yang mana? Clavicle struktur yang mana? Struktur yang atas ni. Okey, ha, kemudian skapula struktur yang mana? Struktur yang sini. Okey, scapula struktur yang situ. Itu adalah untuk pectoral girdle. Pergi yang kedua, yang kedua kita ada upper limb. Okey, upper limb. Jadi upper limb ni bahagian mana? Bahagian sini. Ha ni upper limb. Jadi upper limb ni terdiri daripada apa? Kita ada Humerus Kita ada Arena Kita ada Radius Kita ada meta Metakarpus Kita ada phalange Jadi Ni lah ya Bahagian-bahagian okey Kita ada Humerus Humerus sini Ha, ni sini humerus. Radius dengan ulna. Ni radius. ini ni ulna. Ikutlah kepada kedudukan kita nak tengok struktur dia macam mana. Ha, radius dan ulna ni susah cikgu nak nak bayangkan kepada kamu. Kalau cikgu dalam kelas, cikgu boleh tunjuklah yang mana satu radius, mana satu ulna. Tapi dia dekat sinilah radius dan ulna. Okey, kemudian yang ini. Ha, yang ini adalah karpus. Dia Kotak yang pertama ni karpus. Kotak yang kedua ni adalah metacarpus. Yang hujung ni adalah phalange. Okey, yang hujung tu adalah phalange. Ha, jadi, itu untuk apa? Lim. Sekarang ni kita nak pergi yang ketiga. Yang ketiga adalah pelvic gilder. Okey, pelvic gilder. Lengkungan pelvic. Jadi, lengkungan pelvic di kawasan sini lah. Okay, ha, kawasan sini. Ha, cikgu ada warna kan tu. Jadi, di pelvic gilder ada apa? Dia ada ilium. Kemudian, dia ada pubis. Kemudian, dia ada ischium. Uh, is, ilium dekat mana? Ilium ni dekat sini. Uh, sini dengan sinilah ilium. Okey. Kemudian, pubis dekat mana? Pubis dekat sini. Kamu boleh buka buku teks juga ya. Buku teks, muka surat 267. Okey. Ha, jadi dekat sini. Kemudian kita ada ischium. Ischium dekat mana? Dekat sini. Okey. Itu adalah ischium. Ha, yang cikgu warna tu. Kemudian barulah kita masuk kepada lower limb. Nombor empat. Lower limb. Jadi lower limb ni bahagian kaki lah. Cikgu warna Ha, sini. Yang kaki. Okey. Jadi lower limb ni terdiri daripada femur. Okey, dia terdiri daripada patella. kemudian dia ada tibia, fibula. Kemudian dia ada tarsal. Dia ada metatarsal. Kemudian dia ada phalange. Okey. Ha, jadi struktur yang ini adalah femur. Yang ini adalah patella. Ha, yang sini dengan sini tibia dan fibula, tibia dan fibula. Kemudian kotak yang pertama ni adalah tarsal. Kotak yang pertama ni tarsal. Kotak yang kedua ni metatarsal ni, metatarsal. Dan akhir sekali kita ada phalange. Okey. Ha, jadi tak ada lah kata terlalu susah sangat kan? Okey, uh, tak adalah ter kata terlalu susah sangat. Cuma biasalah. Struktur tu dia ada nama bagi setiap struktur tu. Dan nama tu kadang-kadang kita agak susah kita nak ingat. Ya, yeah? uh, agak susah. Jadi ini adalah human skeletal system terdiri daripada axial skeleton dan appendic appendicular skeleton. Jadi cikgu nak sambunglah. Ha uh, sambung kita nak pergi kepada tulang vertebra. Tulang vertebra Okey, vertebrae, kolom. Joint ni apa? Joint ni sendi lah dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai sendi. Jadi sendi ini adalah tempat pertemuan point where tempat pertemuan di antara dua atau lebih tulang. Okey, tempat pertemuan dua atau lebih tulang dan dia juga tempat pertemuan antara tulang dan cartilage, tulang dan cartilage. Jadi yang pertama tempat pertemuan dua atau lebih tulang. Yang kedua adalah tempat pertemuan cartilage dengan tulang. Cartilage dan tulang. Kemudian ada tiga jenis uh, sendi. Ada tiga jenis sendi. Yang pertama kita ada immovable joint. Sendi yang tidak boleh bergerak. Sendi yang tidak boleh bergerak. Yang kedua kita ada slightly movable joint sendi yang bergerak tapi dia bergerak sedikit sahaja. Okey, dia bergerak sedikit sahaja. Yang ketiga adalah freely movable joint. Ha, sendi yang bergerak bebas, sendi yang bergerak bebas. Okey, yang pertama kita ada immovable joint. Jadi contoh immovable joint yang tak bergerak ni, kita ada suture. Jadi suture ni at cranium of skull. Cranium, cranium lah ya. Ha cikgu mungkin tak tak terang tadi kranium. Kranium ni adalah bahagian kepala ni. Yang atas ni kita panggil sebagai kranium. Mungkin tertinggal kan. Okey, kranium. Jadi tulang kranium ni, tulang bahagian kepala ni, dia bukan satu tulang saja ya. Tapi dia adalah hasil cantuman tulang dengan permukaan tulang yang lain. Dan hasil cantuman tu, dia dicantum oleh immovable joint sendi yang tidak bergerak yang dipanggil sebagai secer. Satu lagi secer ni boleh juga dijumpai di sini. di pelvic um, uh, pelvic gilder ni dia ada secer tu. Okey, dia ada secer di sini juga. Okey, dan kemungkinan ada di tempat lain lah, cikgu tak ingat. Tapi tak ada dalam silibus kamu lah. Cikgu duduk baca. Cikgu baca ya. Buku teks kamu tu cikgu baca daripada muka surat depan sampai habis. Setiap patah perkataan yang ada tu cikgu baca Kenapa cikgu baca? Sebab cikgu nak buat nota ni Jadi uh, Cikgu rasa tak tertinggal lah Apa-apa maklumat Kalau ada tu mungkin lah Mungkin ada terlepas pandang kan Jadi kamu kalau beli nota ni Kamu boleh tambah-tambah lah Ikut kepada apa yang kamu nak tambah Kamu jangan biar kosong nota ni ya Okey, kemudian yang kedua kita ada slightly movable joint. Yang sendi yang bergerak sedikit ya, sendi yang bergerak sedikit contohnya kita ada cartilage disc ha, cartilage disc between vertebra ha, jadi cartilage disc between vertebra jadi di antara satu vertebra dengan vertebra yang lain di situ tu ada sendi lah ada sendi ha, jadi dia nak bergerak sangat pun tak boleh bergerak sangat dia hanya bergerak sedikit sahaja sebab itulah kita boleh bengkokkan badan kita kan? Ha, tapi ada orang dia sangat fleksibel tubuh badan dia. Jadi dia boleh bengkok banyak juga tambah-tambah yang terlibat dengan gimnastik, terlibat dalam olimpik, olahraga apa semua tu kadang-kadang dia punya tubuh badan tu very fleksibel. Sebab apa? Sebab vertebra ni. Okey, kemudian yang ketiga kita ada freely movable joint. Okey, freely movable joint dia ada dua jenis, ball and socket joint. Ball and socket joint Kemudian dia ada hinge joint. Okey, dia ada hinge joint. Ball and socket. Ha kalau kamu tengok ball and socket ni kamu boleh tengok dekat muka surat 271. Okey, ha 271 ni kalau ball and socket joint ni dia boleh rotational movement all direction. Jadi dia boleh bergerak. Contohnya macam tulang tangan kita ni kita boleh bergerak ikut arah mana kita suka. Okey, ha, uh, kita boleh bergerak ikut arah mana kita suka. Jadi itu adalah ball and socket joint tangan ya, tangan. Ha, uh, dia punya kita punya apa? Uh, kita panggil sebagai humerus. Okey. Humerus dengan uh, scapula tu. Okay? Humerus dengan scapula tu kan. Ya, yeah? jadi dia boleh allow rotational movement in all direction. Ha, sebab tu dia kata shoulder joint ni. Kemudian ada hip joint. Hip joint ni adalah bahagian paha kita lah. Paha kita tu femur tu. Femur. Okay. Yang femur dengan dengan bahagian uh, pelvic gilder. Hip joint. Shoulder joint tu adalah bahagian humerus dengan skap, skapula dan clavicle yang pectoral girdle. gilder. Kemudian untuk hinge joint ni. Hinge ni macam permukaan pintu. Kan? Selak pintu tu kan hinge. Uh, pintu tu dia buka satu arah aja buka, tutup buka tutup dia tak boleh kita naik atas turun bawah tak boleh okey ha tak boleh dia dia buka tutup buka tutup macam tu saja jadi movement of bone in one place jadi contohnya macam toe finger elbow jadi dia satu arah sahaja okey satu arah sahaja jadi itu adalah untuk joint lah ha uh, jadi joint ni ada tiga jenis tolong ingat Kemudian kita nak tengok kepada bahagian yang ini, joint ni. Dan beberapa struktur utama dia lah. Uh, jadi, untuk freely movable joint. Yang <coughs> untuk freely movable joint. Freely movable joint. Okay. Jadi, ini tulang lah. Sini tulang kan. Sini tulang. Itu bone. Jadi... Uh, kita nak tengok dulu cartilage Okay Jadi nak tengok cartilage Cikgu tukar warna lain lah Cartilage Cartilage ni dia cushion to joint Okay cushion Cushion tu Cushion-cushion lah kan Apa bahasa Melayu dia Macam tempat duduk lah Ataupun dia macam sofa Macam Macam tilam Okay uh, Jadi bila dia tilam tu maksudnya selesa nak duduk Jadi bila duduk tak sakit sangat Ha, Centulah lebih kurang ya. Jadi apa fungsi cartilage ni? Dia boleh absorb shock, dia boleh serap hentakan, dia boleh serap hentakan dan dia boleh kurangkan geseran. Jadi antara tulang satu dengan tulang dua ni, <coughs> dia akan kurangkan geseran dan dia tidak akan menyebabkan kesakitan kepada seseorang tu. Kalau cartilage ni haus tidak ada, jadi bila tulang tu bergeser dengan tulang yang satu lagi tu itu akan menyebabkan kesakitan. Inilah kadang-kadang apabila orang-orang yang berusia. Jadi bila kartilis dia haus, jadi tulang dia bergeser dengan tulang yang satu lagi, itu menyebabkan kesakitan untuk dia bergerak. Yang kalau kita nak bergerak, nak pergi bilik air, nak bangun, nak pergi tidur Setiap kali kita nak bergerak tu kita sakit, itu pastinya akan mengganggu kehidupan seharian kita. Disebabkan cartilage ni dia haus. Jadi, memanglah ada perubatan moden sekarang ni yang mana doktor boleh buat sesuatu lah untuk tingkatkan uh, density ataupun ketebalan cartilage ni ataupun dia bubuh yang artificial punya. Uh, ataupun dia bubuh yang artificial punya. Okay? Dia letak lah yang artificial punya cartilage Cikgu nak cerita lebih pun tak pun nak tahu lah ya ha, Tapi tapi dengar-dengar lah Pernah dengar lah cerita-cerita tentang cartilage ni Sebab apa? Sebab dia memang terkenal untuk orang-orang yang berusia ni Dia memang bermasalah tentang cartilage ni Okay, kemudian dia protect bone from wear out Jadi dia halang uh, tulang ni daripada wear out Wear out ni macam house lah ya macam house. <coughs> Kemudian kita ada kapsul yang bahagian luar ni. Kapsul. Kapsul ni adalah fibrous tissue that enclose. Dia adalah fibrous tissue yang tutup. Okay, fibrous tissue yang tutup. Kemudian dia akan provide protection to joint. Dia akan melindungi bahagian sendi. Senang saja untuk kapsul. Jadi dia adalah fibrous tissue that enclose. Provide protection to joint. Kemudian kita ada di dalam ni. Okay. Ha, kita ada struktur di dalam ni. Di dalam ni yang kau nampak warna oranye ni. Dia adalah synovial membrane. Jadi synovial membrane ni secret synovial fluid. Ha, jadi dalam tengah-tengah di dalam ni synovial fluid ni dihasilkan oleh synovial membrane. Okey, ha, jadi synovial membrane. Jadi synovial fluid ni dia berada di dalam synovial cavity. Okey, synovial fluid, synovial membrane, synovial cavity. Jadi, hopefully kamu fahamlah what is the difference between the synovial fluid, synovial cavity, synovial uh, membrane. Kemudian, barulah kita pergi kepada synovial fluid. Apa fungsi synovial fluid? Lubricant. Lubricant ni melincirkan. Dia melincirkan. Kemudian, bila dia melincir, dia bahan perlincir. Jadi, dia akan rendahkan dia akan kurangkan geseran di antara hujung tulang. Nampak tak? Buat macam-macam ni nak pastikan hujung tulang tu bila dia bergeser antara satu sama lain, kenapa dia boleh bergeser? Disebabkan pergerakan. Kan? Orang tu nak berjalan, nak berjalan kadang-kadang dia kena angkat dan turun kaki dia. Bila angkat dan turun kaki dia, mestilah ada geseran di antara dua permukaan tulang. Kamu nak angkat tangan kamu? Kamu nak angkat kepala kamu Nak angkat badan kamu Jadi dia memerlukan Pergerakan dan pergerakan ni Menggeserkan antara dua tulang Jadi dua tulang bila bergeser Tidak ada perlindungan Ini akan menyebabkan tulang tu akan haus Tulang tu akan wear out Dan ini juga akan menyebabkan Kesakitan kepada orang tu Sebab itulah dia ada cartilage Yang boleh serap hentakan yang boleh rendahkan geseran. Dia ada uh, synovial fluid yang boleh melincinkan, melincirkan geseran ataupun kurangkan geseran di antara pergerakan dua permukaan tulang. Ya. Ha, jadi itu adalah yang melibatkan freely movable joint. Ini kamu boleh lihat pada muka surat. Cikgu baru nak sebut. Patutnya cikgu dah mengajar ni cikgu sebut awal-awal kan muka surat 271 ya yeah. untuk freely movable joint okey sekarang ni kita nak masuk kepada skeletal muscle jadi skeletal muscle ni dia pada muka surat 272 okey 272 jadi skeletal muscle ni otot pada tulang ni dia work in pair dia bekerja secara berpasangan jadi, bila berpasangan, maksudnya ada dua jenis lah. Ha, jadi, dua jenis ni bekerja secara berpasangan yang menyebabkan pergerakan pada tulang tu. Pergerakan pada bahagian tulang tu. Jadi, egg ni dia bekerja lah, bekerja. Bekerja, bolehlah bekerja kan Cikgu faham ayat dia tu Jadi bila cikgu nak guna bahasa Melayu kadang-kadang Dia macam berbeza sedikit Okey, uh, tapi dia merujuk kepada benda yang sama Jangan risau uh, Act in the opposite direction Okey, uh, dia bekerja dalam Apa ni uh, Arah yang bertentangan Dia bekerja dalam arah yang bertentangan Satu, contohnya satu muscle tu dia contract Contract tu dia kecut Satu lagi mesti relax Uh, relax ni kendow lah uh, satu kecut satu kendur. dia tak boleh dua dua kecut uh, dua dua kecut tu maksudnya dia tak work in pair dia tak work in pair uh, itu dia bertentangan dengan uh, natural setting uh, keadaan semula jadi dia bertentangan tak boleh jadi tulang tu nak pergi ke mana kalau dua dua kecut tak boleh dia satu mesti kecut satu mesti relax yang itu kita panggil sebagai antagonistic muscle nampak tak antagonistic muscle tu satu dalam keadaan yang lain satu lagi keadaan yang lain dia dia mesti opposite direction dia tak boleh in parallel okey in parallel ataupun in in similar direction lah tak boleh okey kemudian example kita ada bicep dan tricep jadi bicep ni extensor uh, tricep ni adalah flexor okey uh, kita ada seterusnya uh, struktur tulang ni. Jadi kita ada tadi nanti, nanti kita kita nak pergi kepada arm nanti kita tengoklah struktur tulang yang cikgu dah lukis ni. Kita pergi dulu pada tendon. Tendon ni connect bone and muscle. Tendon ni connect bone and muscle. Jadi tendon dekat sini lah. Okey, uh, tendon dekat sini. Dia connect bone and muscle. Okey. Ha, uh, tendon. Jadi tendon ni strong fiber, not elastic, dia flexible Tu ciri sajalah ya. Kemudian kita pergi kepada ligament. Jadi ligament ni, sini ligament. Dia akan connect bone to bone. Cikgu dulu waktu belajar selalu tu tukar antara tendon dan ligament. Sebab tu lah cikgu kadang-kadang ulang banyak kali dengan pelajar. Uh, tolong ingat, tolong jangan salah, tolong jangan salah. Sebab kita dulu, cikgu dulu waktu belajar buat salah, kita tak nak lah kamu buat salah. Kalau dulu cikgu dapat Uh, dapat A kan biologi dapat A cikgu nak lah kamu dapat A lagi tinggi uh, mungkin A plus plus ke kan uh, tak tahulah ya nak lagi dapat lagi tinggi kamu punya result tu tak nak buat kesalahan yang sama cikgu kat matrikulasi dulu waktu semester kedua dapat B B plus ke tak lah okay? biologi waktu semester pertama dapat A A minus rasanya ya uh, jadi jadi kemungkinan lah ok uh, cikgu pun tak ingat lah soalan ampun naik dulu ok tak takpelah jadi connect bone to muscle strong fiber not elastic dia flexible dah cerita tadi kan kemudian kalau ligament ni connect bone to bone strong elastic tough connective tissue bundle dia tough ok dia liat Ha, uh, jadi selalunya kamu boleh tengok Boleh nak cari tendon dan ligament ni Bila kamu makan paha ayam Bahagian drumstick itu Ha, ada lah. Ada. Ada. Tendon dan ligamen ni mesti jumpa punya lah kalau kamu cari. Ha, cikgu sebabkan tak mengajar kelas kamu. Jadi tak buat lah. Kalau buat ni mesti kita cuba carilah per ayam tu. Kita beli yang dah goreng pun sebenarnya ada. Yang dah goreng pun ada. Jadi beli je RM1, RM2 dekat kedai. Apa ni kat, kat kantin sekolah tu. Boleh jumpa. Boleh tengok tendon dan ligamen ni. Kemudian ligament provide support strength to joint. Ha, ya, jadi untuk bahagian sendi itu dia akan memberi sokongan dan kekuatan. Ligament juga allow bone to bend the joint. Ya, jadi dia membantu uh, tulang tu untuk bend lah untuk dibengkokkan. Okey, sekarang ni kita nak pergi kepada arm. Arm tu lengan lah. Okey, uh, bending. Jadi, bila bending maksudnya kita bengkokkan tangan. Jadi bila kita bengkokkan tangan, bicep akan kontrak. Okey, bicep akan kontrak. <coughs> Okey. Tricep akan relax. Okey, bicep akan kontrak, tricep akan relax. Jadi untuk bengkokkan tangan ni, bicep ni akan kontrak. Ni bicep ni dia kontrak. Okey, tricep ni akan relax. Jadi bila bicep kontrak, Uh, tricep relax, dia akan bengkokkan tangan dia. Dia akan naik ke atas lah. Ha, uh, jadi, radius. Radius ni, tak pernah nampak ya. Okay, radius ni akan ditarik ke atas. Lengan akan dibengkokkan. Kemudian kita ada straightening. Uh, jadi, straightening ni tangan nak diluruskan. Bila tangan nak diluruskan, bicep akan relax, tricep akan contract. Bicep akan relax, tricep akan contract. Okay. Bicep relax, tricep contract. Jadi bicep ni akan relax, tricep akan contract. Okay. Alna akan pull downward. Alna kat bawah ni akan pull downward. Dia akan strengthening the arm. Okay. Jadi tak susah sangat lah. Uh, nama pun yang ini dia contract kan. Yang ini tricep ni contract. Jadi, bila kontrak dia akan tarik ulna ni ke bawah. Dia akan tarik ulna ke bawah. Jadi, akan menyebabkan lengan tu diluruskan. Okey, kita akan tengok kepada leg. Sebelum cikgu nak pergi kepada leg ni, cikgu baru terperasan lah yang ini. Okey, ha, skeletal muscle ni, bicep dengan tricep ni. Okey, apa maksud extensor dan flexor ni ya? extensor ni maksudnya dia akan straightkan bahagian tu straight kalau flexor ni dia akan bend yang ni ada pada muka surat 272 ha, ni muka surat 272 ya. ha, kalau uh, extensor ni maksudnya dia akan straightkan straightkan bahagian tangan tu kalau flexor ni dia akan bend nama pun dia flex, flex kan ha, cuma salah ni sebenarnya ya. kalau kamu nampak kat sini bicep bicep ni bila dia contract Bicep ni bila kontrak, bicep ni bila kontrak, bicep kontrak, nampak tak dia bengkok, tangan tu bengkok, ya. Yeah? Bicep bila kontrak, tangan tu bengkok. Jadi, tak sepatutnya lah dia extensor. Dia sepatutnya adalah flexor. Okey. Ha, tricep ni bila dia kontrak, tricep bila dia kontrak, dia akan straightkan tangan. Okey, dia akan straightkan tangan. Jadi bila dia straightkan tangan Dia mesti extensor Dia extensor Okey ha, Jadi dia Straight Yang ni dia akan bend Okey Jadi hopefully kamu akan Faham lah ya Kenapa dia bend dan kenapa dia uh, Straight Okey Ini ada pada muka surat 272 Cikgu tak perasan tadi Duk cerita-cerita dekat kamu tu tak perasan Okey, ni kita masuk kepada leg lah Untuk pergerakan kaki ni uh, Kalau dalam ikut buku teks ni Dia pergerakan Dia nak gerak kaki ni bahagian kanan Okey, bahagian kanan kaki uh, kanan tu yang akan bergerak Kaki kiri ni dia sebagai sokongan kepada badan Jadi Pastilah kamu tahu ya, kalau kita nak berjalan ke depan ni, dia sebenarnya dia satu uh, pergerakan antara kaki kanan dan kaki kiri. Di kaki kanan dia bergerak, kita angkat, kita letak, kemudian lepas tu kaki kiri pula akan uh, menjalankan keadaan atau proses yang sama. Tapi dalam buku teks ni, dia hanya cerita kepada kaki kanan sahaja. Jadi pastinya lah proses tu sebenarnya berlaku juga pada kaki kiri untuk pergerakan dia ke hadapan atau ke belakang atau ke mana-mana lah pergerakan dia kalau orang tu berjalan dalam keadaan yang biasa ha, keadaan luar biasa ni macam-macam lah -macam, kan orang berjalan keadaan luar biasa sebagai contoh dia melompat daripada satu tempat ke tempat yang lain pergerakan dia jadi pastinya dia punya uh, proses tu berbeza berbanding dengan kalau dia jalan biasa ini kita cerita tentang berjalan biasa ya ha. Dia kalau orang yang belajar sport science ni Lagi banyak lah Dia punya otot-otot yang dia nak kena tahu Lepas tu dia punya pergerakan Pergerakan yang melibatkan bahagian-bahagian pada kaki uh, pada otot-otot dia Macam-macam uh, lah cikgu nak cerita pun tak pun nak tahu sangat Tapi ada sikit-sikit lah dengar Apa ni Maklumat-maklumat yang macam tu Okey tanpa buang masa kita pergi kepada apa yang ada dalam nota ni Okey jadi Kan cikgu cakap tadi dia ada melibatkan uh, Melibatkan kaki kiri Kaki kanan kan right ni kanan lah ya Kemudian kita ada calf muscle Jadi calf muscle ni yang kat sini ni Okey yang bagian belakang ni Jadi hopefully kamu boleh tengok juga Dalam buku teks ya muka surat 273 Buku teks muka surat 273 Okey jadi right calf muscle contract. Nampak bila dia contract, dia mengecut. Jadi bila dia mengecut, dia akan menyebabkan heel tapak. Tapak kawasan tu, heel tu lifted. Lifted tu diangkat. Lifted diangkat. Kemudian foot push ground. Jadi foot ni, tapak kaki ni dia akan push ground. Dia akan tolak tanah tu. Dia tolak permukaan tanah. Itu yang pertama. Okay, ini yang pertama right calf muscle contract. Ha, yang ini, calf muscle ni contract. Heel akan lifted. Ni, tapak kawasan ni akan diangkat. Kemudian foot akan push the ground. Kaki tu akan, tapak kaki tu akan tolak tanah. Jadi sekarang ni kita pergi kepada yang nombor dua. Ni masih kanan lagi ya. Kanan. Kanan. Masih kanan. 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 Tolong ingat kanan. Okay. Bicep femoris contract. Jadi, bicep femoris yang ini. Bicep femoris akan contract. Kemudian, dia akan full pull the femur. Dia akan pull the femur. Ha, akan pull the femur. Foot bend at knee joint. Jadi, foot bend ni dia akan uh, bend, dia akan bengkok dekat knee joint ni. Okay. Ha, knee joint. Dia akan bengkok. Bengkok dekat knee joint. Dekat lutut. Dia akan bengkok. Nampak tak bengkok ni? Okay. Ha, right, leg, right leg lifted. Jadi dia akan bantu untuk right leg itu lifted. Ha, jadi yang ni dia foot ni dia push ground. Dia tolak tanah. Ha, tapi untuk dia angkat kaki dia tu dia kena ada bicep femoris contract. Kemudian, ada foot bend at knee joint. Okay. Kemudian, barulah dia angkat uh, kaki dia tu. Okay. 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 Bicep femoris contract pull femur. Femur kat sini lah, ya. Uh, okay. Yang ni, kawasan ni, dia ada radius, apa, uh, radius tibia dan fibula, kan. Uh, kat tangan tu, radius dan ulna. Okey, pergi nombor tiga. Right leg not on the ground. Dah dah diangkat, mestilah dia tidak ada di tanah. Okey, dia tidak ada di tanah. Jadi, body weight supported by left leg. Jadi, berat badan tu disokong oleh kaki kiri. Jadi, tolong ingat. Sekarang ni kita buat untuk kaki kanan. Kaki kanan. Ya, yeah? kaki kanan. Quadri Quadriceps femoris extensor. Jadi, extensor tu apa? extensor tu dia akan menyebab kalau dia contract dia menyebabkan kaki tulang tu lurus ataupun uh, bahagian tu lurus extensor kalau flexor ni kalau dia contract dia menyebabkan kecut menyebabkan kecut pula menyebabkan dia bengkok okay, dia bengkok jadi contract to straighten the leg jadi quadriceps femoris contract straightening the calf dia akan straightening the leg lah ya yeah? Kemudian tibialis. Ha, dekat bahagian bawah ni. Okey. Ha, kamu kena ingat ya. Otot yang ada pada tulang ni. Dia bukan hanya satu jenis sahaja. Dia ada banyak jenis. Dan dia banyak lapis. Okey. Ha, ada yang nama sebagai calf muscle. Ada juga di situ sebagai tibialis. Okey. Jadi tibialis ni akan contract. Dia akan bring down the heel. Okey. Ha, dia akan bring down the heel. Jadi right heel touch the ground. Jadi right heel tu akan touch the ground. Okay, right heel akan touch the ground. Body weight shift to right leg. Jadi bila right heel tu touch the ground, dia akan mula disokong. Dia mula menyokong berat tubuh badan. Okay, dia akan mula menyokong berat tubuh badan. Dan sekarang tu akan ulanglah dengan left left apa ni left leg. Ha, sebagai contoh kita pergi pada left leg. Jadi nombor satu left calf muscle contract. yang yang kiri. Jadi dia akan kawasan kaki kiri itu akan lifted. Heel dia akan lifted, foot akan push the ground. Dia akan tolak tanah. Okey, kemudian untuk bicep femoris untuk left leg pun akan contract. Jadi kat sini dia akan contract. Jadi bila dia contract foot bend at knee joint dia akan bend dekat knee joint tu dia akan bengkok ni akan bengkok bengkok ya yeah? kemudian left leg lifted left leg lifted kaki kiri tu akan diangkat kemudian left leg not on the ground dah di, diangkat tak adalah dia kena pada tanah lagi okey kemudian body weight supported by the right leg body weight supported by the right leg Bodicep femoris extensor contract. Yang ni untuk yang left leg to straighten the leg. Dia akan luruskan kaki. Selepas dia bengkok, dia akan luruskan kaki. Sebab apa? Sebab dia nak bergerak ke depan. Okay. Kemudian tibialis contract. Bring down the heel. Right. At sorry. Left heel touch the ground. Body weight shift to the left leg. Ha, jadi cikgu harap kamu faham lah ya. Untuk yang leg ni. Jadi dia berlaku pada kaki kanan je Kalau yang melibatkan buku teks Muka surat 273 ni ya? Buku teks muka surat 273 Jadi kita ada bicep femoris Bicep femoris ni adalah uh, flexor okay? Bicep femoris adalah flexor Quadricep femoris ni adalah extensor extensor ni dia meluruskan flexor ni dia membengkokkan jadi bicep femoris dengan quadricep femoris ni dia akan bekerja dalam keadaan opposite direction dia antagonistik okey dia antagonistik antagonistik dia dia berlawanan satu mesti contract satu mesti relax untuk membawa kepada pergerakan tubuh badan nak bergerak ke mana-mana yang dia nak bergerak lah. Jadi itu adalah untuk bahagian kaki. Jadi hopefully cikgu harap kamu faham lah ya. Hmm. Jadi kamu belajar, kalau lah kamu belajar nanti kan Sebenarnya otot yang kita belajar ni Iaitu yang melibatkan tricep, bicep, quadricep Dengan femoris ni Korisep femoris dengan bicep femoris ni bukan yang ini saja, Ada banyak lagi dalam tubuh badan ni yang melibatkan otot. Nama pun macam-macam nama. Okay. Ha, memang payah kalau nak ingat kadang-kadang ya. Okay, tanpa buang masa kita pergi kepada ikan. Macam mana pergerakan ikan. Jadi ikan ni struktur ikan lah. Jadi ikan nak bergerak ke kiri dan ke kanan. Lepas tu dia ada sirip-sirip dia tu ya. Ha, cuma sirip, -sirip dia tu tak ada dalam silibus kamu. Jadi ada sirip pectoral fin, ventral fin, dorsal fin apa semua tu lah. Fin-fin tu tak ada dalam silibus. Jadi cikgu tak nak terang lah. Okay. Ha. Dia ada nama-nama khusus yang nak membantu ikan tu nak turun ke dasar. Dia naik ke atas. Dia bergerak ke kiri, bergerak ke kanan. Itu uh, dibantu oleh sirip dia. Tapi sekarang ni, dia lebih kepada pergerakan yang melibatkan otot. Jadi, otot di dalam badan dia. Daging-daging dia tu, otot dia tu. Apa yang membantu ikan tu untuk bergerak ke, ke kiri dan ke kanan. Okey, ha, mengecut dan mengendur ni dalam antagonistik. Okey, antagonistik condition tu. Jadi, otot dia ni dipanggil sebagai myotom. Dan dia bentuk bulat macam tu. Okey, ha, bentuk bulat cikgu besarkan dia. Ya untuk bulat macam tu. Okay macam tu. Jadi, kalau kawasan ni dia mengecut. Kawasan ni dia mengecut. Jadi, bila dia mengecut, kawasan ni mengecut, badan dia akan jadi bengkok macam tu. Sebab kawasan ni mengecut. Ha macam tu oh, oh, ni. Okey, okey. Ha, boleh lah tu kan. Kawasan kawasan ni mengecut, dia akan bengkok macam ni. Sebab sini mengecut. Kecut. Okey. Dia akan bengkok macam tu Badan dia Badan dia akan bengkok macam tu lah Okay Kalau yang sebelah sini mengecut Dia akan bengkok macam ni Sebab apa? Sebab sini kecut Sini dia akan kendur ha, Jadi dia dia punya pengecutan tu macam tu ha, Pastilah kat tengah-tengah tu kita ada vertebra Vertebra ni tulang belakang dia lah Okay Jadi kita baca apa benda yang ada di ni Vertebral column is flexible. Dia flexible. Okay, ha. Jadi kalau macam manusia tu vertebra column tu di antara vertebra column ke vertebra column tu dia ada joint dan dia dipanggil sebagai uh, kata apa left less movable joint. Okay, apa kita panggil itu? Okay, slightly movable joint. Okay, slightly movable joint. Okay, Move side to side contraction, relaxation of the myotome. Okay. Move side to side contraction. Contraction. Right myotome contract, left relax. Nampak tak? Kalau right myotome, right myotome. Right di sini. Right myotome contract, left ni dia mesti relax. Kalau left contract, right mesti contract. Okay. Ha, cikgu sebut sebenarnya yang sama ke? Jadi dia mesti antagonistik lah ya. Kemudian tail whip to the right. Tail whip to the right. Okay. Fin control movement direction of the fish. Okay, direction of the fish. Fish tu nak pergi ke mana? Okay. Jadi itulah tak susah sangat ikan ni. Cikgu kalau mengajar, kena cikgu guna tangan lah. Guna tangan lagi mudah sebenarnya nak tunjukkan pergerakan ikan tu macam mana. Disebabkan yang ini susah juga ya. Hmm. Kemudian kita nak pergi kepada bird. bird. Jadi bird ni, dia ada tulang dia dipanggil sebagai sternum ni. Kemudian ada pelekatan dengan sternum ni dipanggil sebagai pectoralis minor. Jadi yang kecil ni sikit kita panggil pectoralis minor. Kalau yang besar ni kita panggil sebagai pectoralis major. Okey, yang akan uh, yang akan ada attachment dengan tulang pada dia punya sayap. Ada attachment dengan tulang dia punya sayap. Jadi sekarang ni kalau pectoralis major contract, mestilah pectoralis minor akan relax. Ha, jadi kalau pectoralis major ni contract, dia akan tarik apa ni sayap ni ke bawah. Dia akan tarik sayap ni ke bawah. Kalau yang major ni contract. Jadi pastinya minor akan relax lah. Kalau major contract, minor akan relax, dia akan tarik tangan ke bawah. Dia akan tarik tangan ke bawah, ya. Kemudian kalau pectoralis minor contract, minor ni contract, pectoralis major akan relax. Jadi wing akan pull up. Dia akan naik ke atas. Jadi sebab itulah dia bergerak ber berterbangan, dia ada contract and relax pada pectoralis minor dengan major. Mudah saja, ya. Ha. Okay, sekarang ni kita nak pergi faham kepada earthworm. Jadi earthworm ni lah agak susah sikit. Tapi cikgu cubalah. Okay, cikgu nak terang tu cikgu terlajak pula kan. Ha, sini ada dia punya struktur bagi cacing. Ini struktur bagi cacing. Jadi struktur bagi cacing ni kalau kamu kena faham ada dua jenis otot. Okay, dua jenis otot. Yang pertama adalah longitudinal muscle. Jadi longitudinal muscle cikgu besarkan. Okay, Ha, longitudinal muscle ni dia akan ada pan, sepanjang lah daripada uh, anterior ke posterior, belakang ni posterior lah kan, depan tu anterior, jadi dia ada longitudinal muscle, daripada belakang ke depan Okey. dan satu lagi kita ada circular muscle, circular tu macam bulat kan, dia bulat, dia membulat, macam tu ni dia membulat takut nak nampak lah Okey. Ha, uh, dia membulat macam tu. Dia adalah circular muscle. Jadi dia banyaklah circular muscle pada cacing tu. Kamu jangan ada ingat satu saja ya. Hmm. Jadi tolong ingat dua jenis otot tu. Satu kita panggil longitudinal muscle. Longitudinal muscle, satu lagi kita ada circular muscle. Longitudinal muscle pun ada banyak lah. Jangan ingat ada satu saja. Mentang-mentang lah cikgu lukis eh, satu saja, kamu ingat ada satu saja tapi longitudinal muscle masal tu dia daripada belakang ke depan okey ha dia bagi daripada belakang ke depan uh, kamu nak lagi jelas kamu tengok dekat muka surat 275 okey muka surat 275 ada gambar tu ada gambar pada figure 1419 okey ha uh, figure 1419 Ha, ada longitudinal muscle dengan circular muscle tu. Banyak ya, banyak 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 daripada uh, longitudinal muscle tu dia dia ke depan belakang. Da, belakang depan. Tak kira lah. Ha, okay? ha macam tu. Kalau longitudinal muscle dia bulat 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 bulat. Ada pada muka surat 275. 275. 275. Okey. Jadi, kita pergilah apa benda yang ada dalam ni. Okey. Cikgu boleh highlight ke? Tak tahulah. Okey. Okey, yang pertama. Ini muka surat berapa? Sat. Muka surat 276. Ini boleh buka lah. Muka surat 276. Posterior longitudinal muscle contract. Nampak tak? Posterior ni yang bahagian belakang. Bahagian belakang. Jadi posterior longitudinal muscle akan contract. Di posterior yang bahagian belakang ni. Soalan kan? Ya. Bahagian belakang ni posterior longitudinal muscle akan contract. Okey. Jadi kalau posterior longitudinal muscle contract, circular muscle akan relax. Dia mesti dalam keadaan antagonistik. Satu contract, satu mesti relax. Jadi earthworm shorter and thicker. Jadi earthworm shorter and thicker. Yang ini ni. Okay. Ha, sekali lagi. Posterior longitudinal muscle contract. Yang bahagian belakang ni posterior longitudinal. Longitudinal tu dia daripada depan ke belakang. Daripada belakang ke depan. Dia straight macam tu lah longitudinal. Dia contract. Dan sekular masa mesti relax. Dia tak boleh sekular masa pun contract juga. Penin nanti cacin tu apa nak berlaku pun tak tahu ya. Ha uh, kemudian earthworm akan shorter and thicker. Nampak tak? Dia shorter. Dia short uh, dia shorter. Kemudian dia thicker, dia tebal. Dia pendek dan dia tebal. Seterusnya, setae. Seta ni yang kat bawah ni. Nampak tak yang kat bawah tu ada bulu-bulu macam bulu-bulu tu, setae at posterior anchor to the ground. Dia anchor to the ground. Anchor tu maksudnya apa? Anchor ni macam kita ada kapal laut tu. Dia buang dia punya sauh. Dia punya anchor tu. Supaya dia tak bergerak. Dia tak bergerak pergi-pergi mana-mana. Dia fix kat tempat tu. Ha, jadi, cater kereta at posterior anchor to the ground. Jadi, kereta dekat posterior ni akan anchor to the ground. Kereta dekat posterior, posterior tu belakang, akan anchor to the ground. Kemudian kereta at anterior release the ground. Jadi kereta at anterior ni akan release the ground. Jadi dia tak akan pegang ground lah. Okey, dia tak akan pegang ground. Itu yang nombor satu. Kemudian nombor dua. Boleh faham tak ni? Okey. Yang nombor dua. Anterior circular muscle contract. Jadi anterior circular muscle contract. Jadi circular muscle ni yang bulat-bulat-bulat-bulat ni. Okay? Jadi bila dia kontrak, dia jadi kecut. Sebab itulah kawasan ni kecut. Sebab apa? Sebab kalau kalau sekular masa dia bulat kan. Kalau dia kontrak, kontrak dia jadi apa? Dia jadi kecut lah. Dia kecut macam tu. Kalau dia kontrak. Kalau dia relax, dia besar balik. Kalau dia kontrak, dia kecil balik. Okay? Ha, cikgu besarkan lagi. Ya. Yang ni, dia relax keadaan biasa. Kalau dia kontrak, dia kecil. Dia kecil, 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 kecil. Okay? Ha, kalau cikgu buat banyak-banyak kan. Boleh ke nak buat banyak, banyak? Jadi copy paste. Ha, macam tu. Nampak sekolah masa dia banyak-banyak-banyak kan? Kalau dia relax dekat dalam besar macam tu. Kalau kontrak dia jadi halus kecil. Sebab tu lah kamu nampak dia kecil macam ni. Dia memanjang macam tu. Dia ke depan. Dia ke depan. Dan kalau sekolah masa dia kontrak, longitudinal masa mesti relax. Okay? Untuk bahagian anterior. Bahagian anterior. Sebab itulah kamu nampak dia ada berlaku pemanjangan ke bahagian depan. Pemanjangan ke bahagian depan. Pemanjangan ke bahagian depan. Okay? Jadi earthworm longer and thinner. Jadi earthworm bahagian anterior ni akan longer and thinner. Bahagian anterior. Anterior depan. Nanti duduk sebut pula anterior, apa posterior, apa penin kepala kamu nanti kan ah ha, benda dia dah belajar sepatutnya dah bila dah ada maklumat tu bila cikgu sebut kamu kena tahulah benda tu ha, sebab kadang-kadang ada orang mungkin dia skip chapter yang pertama tu dia tak dia dia tak tengok video cikgu tu mungkin dia confuse bila cikgu sebut anterior dia tak tahu anterior tu apa posterior tu apa jadi tolong refresh baliklah ingatan kamu jadi earthworm akan longer antenna anterior segment akan extend forward nampak tak Okay? dia akan extend forward. Keter at anterior akan anchor to the ground. Jadi, waktu tu, dia dah extend forward. Waktu tu, kereta akan, kereta dekat bahagian apa ni anterior tu akan anchor to the ground. dia akan macam pijak atas tanah, dia pegang tanah tu. Okay? Kemudian, kereta at posterior akan release the ground. Jadi, kereta dekat posterior tu akan release the ground. Tapi, Waktu pada waktu yang sama dia akan bergerak dia punya body fluid tu ke depan. Body fluid akan bergerak ke depan. Supaya nanti pemberat dia tu ada ada kat depan. Pemberat dia akan ada kat depan. Ya. Jadi posterior segment shorten. Jadi posterior segment, bila dah pemberat dia, body fluid tu dah bergerak semua kat depan, posterior pula akan apa ni diangkat dia mengalami pengecutan pada sekular masa, kemudian dia akan ditarik pergi ke depan. Menyebabkan cacing tu bergerak ke depan. Cacing tu bergerak ke depan. Cikgu ulang sekali lagi ya. Kita pergi. Yang pertama adalah, kamu nampak kat sini, posterior longitudinal muscle contract. Posterior yang bahagian belakang. Okey, bahagian belakang. Posterior longitudinal muscle contract. Contract tu dia mengecut. Jadi, bila dia mengecut, longitudinal masa mengecut, sekula masa akan relax. Menyebabkan cacing tu jadi pendek dan tebal. Dia jadi shorter and thicker. Okay. Kemudian earthworm shorter dan thicker. Okay. Keter Keta dekat posterior. Keter dekat posterior akan anchor to the ground. Dia akan pegang tanah tu. Okay. Dia akan pegang tanah. Keter dekat anterior pula akan release the ground. Okay, dia akan release the ground. Dia akan release the ground. Kemudian anterior circular muscle akan contract. Anterior circular muscle kat sini. Anterior circular muscle ni akan mulai contract. Dia start to contract. Jadi bila dia contract, dia akan mengecut lah. Dia bila mengecut, dia jadi dia jadi nipis. Dia jadi panjang. Okay? Dia become longer and thinner. Dia become longer and thinner bahagian anterior tu. Okay? Ha, jadi bila longer anterior, longer antenna, anterior segment tu akan extend forward. Dia akan memanjang ke depan. Dia akan memanjang ke depan. Kemudian, kata at anterior anchor to ground. Kemudian, bila dah sampai satu tahap maksimum yang dia boleh panjangkan dia punya bahagian anterior, kata dekat anterior tu mula jatuh ke tanah, dia pegang tanah. Okey? Dia jatuh ke tanah, dia pegang tanah. Kemudian, kata at posterior release the ground. Kita kat posterior pula release the ground. Tapi sebenarnya sebelum dia release the ground, dia akan gerakkan dia punya body fluid tu hasil daripada circular muscle punya contraction. Okay? Circular muscle punya contraction. Jadi, dia nampak-nampak seolah-olah macam dia bergerak ke depan. Dia bergerak ke depan. Kemudian, posterior segment shorten pull the front. Jadi, yang ni akan shorten and pull the front. Jadi, aa... Itulah yang cikgu mampu nak terang kepada kamu tentang earthworm. Dia tak adalah susah sangat. Kamu kan nak tengok 1, 2, 3, 4, 5 ni ada dekat buku teks lah. Ya? Ha, boleh juga tengok buku teks. Muka surat berapa? Muka surat 276. Ya? Tak kisahlah dia punya, dia kamu nak. Kalau macam cikgu, cikgu buat nombor tiga je kan. Kalau kamu nak buat nombor lima ni pun tak ada masalah. Asalkan kamu faham kondisi dia macam mana, keadaan dia macam mana. The explanation and the understanding is there lah. You, you understand the understanding. ya yeah? Okay, sekarang ni kita pergi kepada grasshopper. Grasshopper, nombor satu daripada yang belakang ni. Yeah? Okay, dia ada otot yang dipanggil sebagai extensor. Otak extensor, otak flexor Cikgu besarkan lagi ya Jadi extensor ni akan menyebabkan apa? Menyebabkan kaki dia lurus Extensor akan menyebabkan kaki lurus Extensor ni otak lah Otak extensor akan menyebabkan lurus Kamu jangan terbalik pula ya Lurus Kalau flexor ni bengkok Okay uh, Extensor akan menyebabkan lurus Flexor akan bengkok Jadi yang kat sini ni akan menyebabkan lurus yang kat sini akan menyebabkan bengkok. Okey, apa yang berlaku pada belalang ni? Okey. At rest, flexor on the hind leg. Hind leg tu kaki belakang lah. Kaki yang besar tu. Hind leg, flexor on the hind leg contract. Nah, jadi, hind leg ni akan contract. Jadi, bila contract, mestilah dia bengkok. Kalau extensor contract, mesti dia lurus. Ya, sama je macam yang sebelum-sebelum ni, sama je. Tak ada beza pun, ya. Dia akan pulling leg toward the body. Jadi nampak tak leg ni akan pulling toward the body. Leg ni akan pulling toward the body. Okay. Jadi hind leg akan folded Z shape. Jadi hind leg akan folded Z shape. Nampak tak bentuk Z. Okay. Bentuk Z. Okay. Dia akan bentuk Z. Ini dalam keadaan at rest. Kemudian apa berlaku? berlaku dia nak lompat lah. Maksudnya dia nak bergerak daripada satu tempat ke tempat yang lain dalam kadar yang jauh. Ha, tapi kalau dia dalam keadaan yang dekat-dekat je -dekat nak jalan, dia tak guna hind leg ni. Okay, dia guna sikit-sikit saja. Dia tak dia tak dalam keadaan yang rushing lah. Ha. Extensor akan contract. Extensor akan contract. Hind leg akan straighten. Jadi hind leg ni akan straighten. Dia dia, dia contract, dia mula lah. Dia akan straighten. Jadi hind leg ni akan strengthen backward. Jadi hind leg pula akan project grasshopper forward up to the air. Jadi hind leg ni akan tolak tanah tu menyebabkan dia terbang ke udara. Sebabkan dia straighten. Okay, extensor tu dia contract. Menyebabkan hind leg ni jadi lurus. Dia Bila dia lurus, dia tolak uh, grasshopper tu ke udara. Jadi itu adalah untuk Uh, grasshopper lah. Mudah je sebenarnya ya. Yeah? Dia ada extensor punya muscle, dia ada flexor punya muscle. Bila flexor muscle, flexor muscle dia contract, bengkok, grasshopper tu dalam keadaan relax. Dia dalam keadaan rehat. Dia tak pergi mana-mana, tak lompat mana-mana. Tapi, bila extensor, bila extensor dia, bila extensor dia, uh, dia contract, itu akan menyebabkan hind leg tu jadi lurus bila hind leg hind leg kaki belakang ni lurus dia akan tolak tanah dia akan push the ground dia akan jump to the air okey dia akan lompat ke udara ya yeah? itu untuk grasshopper jadi sekarang ni kita nak masuklah bahagian-bahagian yang akhir ini yang melibatkan health issue isu kesihatan uh dia sebut tadi kan pergi pada pergi pada kita tengoklah apa health issue yang ada dalam buku teks kamu ni yang melibatkan uh, support and movement ni kan kita ada osteoporosis tak ada osteoporosis kita ada osteomalacia kita ada arthritis ada scoliosis okey ada scoliosis kita pergi kepada osteoporosis dulu osteoporosis ni bone disorder okey jadi tulang dia tu ada masalah lah dia tulang dia masalah apa dia weak bone and break easily dia tulang yang lemah dan dia mudah uh, patah dia mudah mudah rosak ya as a person age calcium rate loss higher than calcium absorption jadi maksudnya kehilangan kalsium tu lagi banyak berbanding dengan penyerapan kalsium. Dan kamu kena ingat kalsium tu di, diperlukan dalam kehidupan seharian bagi sel ya. Di sel-sel tu kadang-kadang dia memerlukan kalsium. kalsium ni untuk fungsi-fungsi ataupun untuk proses-proses tertentu dalam badan. Jadi dekat mana kalsium disimpan di tulang kalsium disimpan di tulang jadi kalau tubuh badan memerlukan kalsium dekat mana dia boleh ambil dia ambil dekat tempat lah tempat simpanan storage dia. dia storage dia dekat tulang jadi bila dia ambil dekat tulang tulang dah kehilangan kalsium bila tulang kehilangan kalsium itu yang kemungkinan menyebabkan osteoporosis uh, kalau tidak diganti Kalsium yang diambil. Maksudnya, kalau kita ambil yang kalsium dalam tulang tu, tapi kita tak bagi balik, ataupun kita tak ganti balik yang hilang tu. Jadi, lama kelamaan, tulang tu makin lemah, makin hilang kalsium. Hilang kalsium, hilang kalsium. Sebab itulah dia akan mengalami masalah. Dia mengalami disorder. Dia jadi lemah, jadi lemah lah kan? Jadi weak, jadi break easily. Dan bila kehilangan kalsium ni, kehilangan kalsium lebih tinggi daripada penyerapan kalsium untuk disimpan balik ganti balik yang hilang tu. Jadi tulang tu akan menyebabkan dia hilang dia punya density. Dia punya berat dan dia punya density akan hilang. Jadi dia akan jadi porous dalam tulang tu. Okey. Ha jadi dia tak sekuat yang sebelum. Jadi osteoporosis ni disebabkan oleh lack of exercise, low intake Nampak tak? Low intake. Satu lack of exercise. Satu lagi adalah low intake. Low intake of calcium, phosphorus and vitamin D. Jadi semua ni akan menyebabkan uh, calcium tu kurang di dalam tulang. ya. Jadi phosphorus dengan vitamin D ni dia terlibat dalam pengangkutan calcium lah. Common among monopause women. Jadi monopause women ni dia common atau biasanya berlaku pada monopause semua. Monopause ni maksudnya dah hentilah height dia. Uh, dia dah tak ada height, dia tak ada kitar height. Low estrogen level. Jadi estrogen, calcium metabolism, help body absorb calcium. Jadi estrogen ni penting sebab apa? Sebab dia dalam membantu dalam calcium metabolism, dalam penghasilan calcium. Kemudian help body absorb calcium. Jadi help dia bantu tubuh badan untuk serap kalsium. Kalsium nak serap daripada mana? Ha, dia salah satunya serap daripada sistem pencernaan lah. Sistem pencernaan. Kemudian estrogen juga reduce calcium loss. Dia boleh kurangkan kehilangan kalsium. Jadi itu untuk osteoporosis. Okey, selalunya wanita-wanita yang monopos dia boleh berlaku. Jangan kata tak berlaku untuk lelaki ya. Lelaki pun boleh berlaku juga, tapi commonly osteoporosis. Kau tak salah cikgu, kanak-kanak pun ada juga, dewasa pun ada juga ya. Hmm, ikutlah kepada keadaannya. Tapi kita sebut tentang commonly occur among the osteoporosis, osteoporosis pula. monopos woman Kemudian kita ada osteomalacia. Osteomalacia ni soft bone condition. Okay? Soft bone condition. Tulang tu lembut. Ha, tadi tulang lemah. Ni tulang lembut. Tulang lembut kerana kurangnya kalsium, fosforus dengan vitamin D. Okay? Ha, jadi occur among adult pregnant woman. Children akan menyebabkan recap. Okay? Ha, ni sambung satu lagi kan. Kemudian kita ada arthritis. Arthritis kalau elder kita panggil osteoarthritis. Decrease in the synovial fluid. Ha, jangan tak tahu pula synovial fluid tu apa. Dah terang lah tadi tentang synovial fluid yang ada pada joint tu. Pada sendi. Okay. Ha, jadi arthritis ni akan menyebabkan wear and tear of cartilage in joint. Okay. Jadi dia ada apa ni house. Cartilage tu house pada joint. Dia akan jadi Cartilis tu akan jadi thinner, ligament akan shorter, dia akan lost elasticity. Jadi, knee joint tu, okay, knee joint akan swollen. Dia akan bengkak, dia akan sakit dan dia akan less flexible. Susah nanti nak bergerak orang yang kena arthritis ni. Tapi bukan semua orang macam tu ya. Kamu jangan ingat semua keadaan sama. Arthritis ni pun ada banyak jenis. Kadang-kadang ada orang kena arthritis, dia ada pembengkakan kepada dia punya joint, tapi dia tak sakit. Dia tak sakit. Ha, tapi kalau yang kita cerita ni, kebanyakan dia sakit lah. Kemudian kita ada scoliosis. Scoliosis ni backbone bend to the side. Jadi dia forming S ataupun C. Ha, jadi scoliosis ni kadang-kadang dia dilahirkan macam tu lah. Ha, okay. Kamu boleh buka muka surat 278. Ada scoliosis tu tulang belakang dia surat 278 cause dia adalah genetic factor atau dan abnormal growth dan akhir sekali, practice to maintain healthy muscular skeletal system. Jadi, kehidupan seharian kita ni, kadang-kadang bila kita berjalan, kita bongkokkan badan kita. Jadi, bila berjalan, bongkokkan badan, lama kelamaan, tulang tu dia jalan keadaan tak normal. Dia jadi bongkok lah. Yang ni kepala kan. Ha, kita panggil sebagai turtle neck dia duduk bongkok badan dia, dia tak straight. Lama-lama ke, lama kelamaan bila dah acuan dia macam tu, dia akan jadi bentuk macam tu. Ya? Ha, jadi agak bahaya. Pastikan kamu berjalan straight tulang belakang kamu tu. Duduk pun sama. Jangan duduk bongkok badan tu kadang kita duduk tak kena dia menyebabkan tulang belakang tu dia lama kelamaan dia akan membongkok. Disebabkan kita punya posisi, kita punya posture badan tu kita biarkan dia membongkok. Jadi it's not good way lah to maintain our healthy muscular skeletal system. Jadi mesti ada good posture badan. Ha, Tambah-tambah kamu yang muda-muda ni ha, hati-hatilah ha, cara duduk tu bagi pastikan betul kemudian ha, cara berjalan pastikan betul Cara tidur pastikan betul Jadi kalau kalau dia tak betul Lama kelamaan dia akan effect On our vertebra Jadi dia akan ada kelihatan seperti tidak normal Kemudian proper attire. Jadi proper attire ni penting juga. Ha, sebab apa kadang-kadang kalau pakai pakaian yang terlalu ketat sangat pun, dia akan mengganggu sistem-sistem yang ada dalam badan lah. Terutama sekali yang melibatkan peredaran darah. Okay? Kalau ketat sangat, darah kemungkinan akan terhalang untuk sampai ke tempat tu. Ha, contohnya macam seluar ke baju ke. Jadi pakai yang agak loose lah. Ya, yeah, agak loose. Kemudian exercise pastinya lah exercise penting kan. Ha, jadi exercise ni dia membantu dalam kita nak kuatkan tulang-tulang kita dan akan membantulah dalam uh, pengeluaran sedikit tenaga. Okey. Kemudian balance diet lah. Jadi kalau orang tu dia tak suka minum susu. Jadi dia kena ambil sesuatu yang boleh ganti balik apa benda yang dia tak suka. Kalau dia tak suka makan sayur, jadi boleh ambil suplemen yang ada pada sayur tu kemungkinan boleh ganti balik. Tapi kalau orang tu semua dia ambil. Ha, dia makan tu, dia makan ni. Tak ada benda dia tak makan. Setiap hari tu memang cukup dia punya gizi. Jadi tak perlulah ambil suplemen. Nak bazir duit beli vitamin B komplek lah, vitamin C lah. Kan vitamin C dia beli buat apa? Kalau setiap hari dia makan buah. Ya, Jadi tak perlu. Ha, kalau seminggu sekali, seminggu, seminggu tiga kali ke empat kali dia makan buah, dia tak perlu dah ambil vitamin C. Sebab vitamin C bukan diperlukan dalam kuantiti yang banyak. Okay? Bukan yang kita nak makan sampai, kalau kamu ambil pil suplemen vitamin C pun tak ada makan empat lima biji. Ya, yeah? bahaya kepada tubuh badan kalau makan terlampau banyak. Dia okay? tak perlu. Tapi kalau kurang, memang kita kurang ambil tak makan sayur ke, tak makan daging ke, tak makan ayam ke, tak makan nasi ke. Ha, jadi bolehlah fikir-fikirkan apa suplemen yang bagus untuk badan untuk dia ambil. Okey, untuk memberi balik apa benda yang tak cukup kepada badan, ya. Itu pandangan cikgu lah. Okey, pandangan cikgu. Dan cikgu pun berpandangan pun berdasarkan apa yang kita belajar lah ya. Ha, bukan sesuka hati kita nak buat pandangan. Jadi dah habislah. Ya? Yang melibatkan chapter 14. Iaitu support and movement in human and animal. Jadi kita jumpa nanti pada video untuk bab yang terakhir. Bab terakhir ni risau juga cikgu ni ya. Ni agak susah. Yang terutama sekali yang melibatkan wanita. Lelaki dia tak susah sangat. Wanita ni dia susah sikit. Dia melibatkan menstrual cycle ni. Ada hormon lah. Ada graf lah. Ada keadaan pada endometrium. Jadi macam-macam lah ya jadi tak apalah cikgu cubalah nak nak bantu kamu untuk faham ya tapi tolong ingatlah cikgu terang kat kamu ni bukan uh, yang ini adalah kata apa pem, pembelajaran utama kamu ya kamu nak belajar biologi yang utama dengan cikgu kat sekolah kamu sebab itu memang tanggungjawab dia yang cikgu ajar kamu ni hanyalah sampingan saja kemungkinan waktu kelas dia tu kamu tak dapat hadir Okey, ha, kamu sakit ke, kamu ada sukan ke. Jadi, ada lah uh, video-video rekod macam ni yang kemungkinan lah kamu boleh dengar dan kamu boleh cuba fahamkan. kan. Ya, tapi yang paling penting sekali cikgu kat sekolah ya. Ha, tolonglah, pasti yang kamu masuk kelas dia, kamu fahamkan apa yang dia ajar. Itu sajalah ya, chapter 14, Support and Movement in Human and Animal.